Hello, Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke Fitnivision YouTube channel di mana kita akan bahaskan tentang MCU News, MCU Theory dan juga MCU Rumors. Dan dalam video kali ini kita akan bercakap sedikit secara general origin of karakter yang bernama Chthon, yang mana maybe akan ada probability, akan ada kebarangkalian yang dia akan muncul sebagai secret villain di dalam Doctor Strange Multiverse of Madness. So in case kalau dia muncul nanti kita boleh korang boleh tengok balik lah video ni pasal karakter yang bernama Chthon. Okay, so pasal Chthon kan, Chthon ni dia merupakan salah satu bentuk kehidupan terawal lah yang lahir dari bumi, yang dihasilkan juga oleh Demiurge. Chthon ni dia adalah the Elder God dan dia ada adik-beradik dia, which is Oshter, Set dan juga Gaia. And after that, dia segera dedicatekan diri dia ni untuk belajar Dark Mystical Force. Dan disebabkan itulah dia ni menjadi makhluk pertama yang menguasai ilmu hitam. Chthon ni dia adalah salah satu Elder God macam aku mention tadi, dan dia juga berubah menjadi demons. And untuk menyelamatkan bumi, hidupan di bumi yang sedang berkembang pada waktu itu, Gaia, the goddess of the earth, melahirkan anak yang bernama Atom, yang mana eventually Atom ni dia akan berubah menjadi Demogosh lah, the God Eater, yang the one akan hapuskan Chthon. So Chthon ni dia mempunyai satu keupayaan lah untuk melihat masa depan, dan dia tahu ancaman yang bakal tiba oleh Gaia punya anak ni. So jadi dia menulis semua pengetahuan dia tentang Dark Mystical Arts, tentang ilmu hitam semua ni kan, ke dalam satu buku yang tidak dapat dihancurkan, yang akan menjadi bukti kekuasaannya, kekuatannya ni, dan juga hubungan antara dia dengan dunia itu. Dan Chthon pada waktu itu dia dapat merasakan lah hayatnya di bumi itu sudah hampir ke penghujungnya. So dia cast a spell yang membenarkan dia untuk escape ke dimensi yang lain sebelum Demogosh ni membunuhnya. So sebelum Chthon pergi meninggalkan dunia tersebut, dia telah meninggalkan satu karya ilmu yang sangat berkuasa lah, sangat agung lah, which is dikenali sebagai buku Darkhold yang kita tengok dalam WandaVision itu kan. So Chthon ni menciptakan alam yang sangat dekat dengan dimensi bumi, sehingga pada waktu itu dia masih boleh untuk meneruskan perjuangannya dari jarak yang tidak diketahui oleh Demogosh, sebab masa tu Demogosh hunt for Chthon lah. So dia juga ada tambah beberapa muka surat lah dalam Darkhold itu berkenaan dengan Demogosh, untuk memastikan bahawa in the future kalau ada Demogosh ada, dia akan kontrol lah Demogosh pada waktu itu. Dan juga dia ada letakkan beberapa sihir seram balas untuk menghentikan Demogosh, yang hanya boleh dimanifestkan oleh seseorang yang tidak mistik di dalam alam semula jadi. So Chthon ni kan, dia tidak dapat enter lah bumi pada waktu itu. So dia telah spawn ataupun dia telah munculkan satu angkatan demon yang bernama Angarai untuk menyerang bumi pada waktu itu, sebab Chthon tak boleh enter bumi kan. So Chthon ni juga bertanggungjawab lah ke atas penciptaan vampire dekat bumi kita ni. So semasa pra-cataclysmic Atlantis, ramai ahli sihir termasuk Varney, dia berjumpa dengan Cult of the Darkholders dan menggunakan kuasa Chthon tu untuk mereka ni menjadi vampire dalam usaha untuk untuk mencapai keabadian or immortality, which is something yang kita familiar lah. So Varney ni dia kemudian ni manipulate perang antara Turkish Lord Turat dan juga putera Transylvania yang bernama Vlad Tepes. And Vlad Tepes ni kemudiannya dia berubah menjadi vampire yang sangat terkenal, which is Dracula, Lord of the Vampires kan. So pada abad ke-6, Morgan Le Fay merupakan pemimpin kepada satu persatuan lah yang bernama The Darkholders, geng-geng yang baca buku Darkhold lah. So Morgan dan Darkholders cuba untuk possess kembali, untuk munculkan kembali Chthon ke bumi ini. Akan tetapi mereka ni dia orang tak tahu that demon yang mereka panggil Chthon tu merupakan satu sentient yang sukar untuk dikendalikan oleh orang biasa di bumi kan. Dan ekoran daripada itu berlakulah kekecohan pada waktu itu. So semasa ahli Darkholders ni tengah cuba untuk hantar balik lah demon-demon ni yang dihantar oleh Chthon tu ke tempat asal mereka, mereka ni realise lah, mereka sedar mereka ni tak mampu menghalau demon-demon itu menggunakan kuasa yang mereka ada ni. Sehinggalah mereka menggunakan ilmu di dalam buku Darkhold itu, dan mereka mengikat demon-demon itu dan bawa demon-demon tu pergi ke satu lokasi dekat bumi yang diberi nama sebagai Wundagore Mountain. Bertahun-tahun kemudian tempat itu menjadi negara Eropah Timur lah, yang dikenali sebagai Transia. And years after years juga kan, adalah seorang wanita ni, wanita Gypsy keturunan Romania. Dia pregnant now, and nama dia adalah Wogda.
Dan dia sampai di Wonder Girl Mountain tu untuk ni lah, untuk melahirkan anaknya. So semasa tu orang tak tahu that this gypsy woman ni dia merupakan isteri kepada seorang lelaki yang soon akan dikenali sebagai Magneto. Okay, so nak dijadikan cerita pula, Magda ni dia melahirkan anaknya itu dengan bantuan seorang bidan dan seorang lelaki yang bernama Gregor Russoff. Korang mesti tahu kan siapa Gregor Russoff ni kan. So dia ni adalah seorang yang ada sumpahan menjadi serigala jadian pada waktu malam, dan juga merupakan tok moyang lah kita boleh panggil kan kepada Jack Russell, which is maybe akan diperkenalkan lah nanti di dalam series Werewolf by Night. So pada waktu itu nak dijadikan cerita lagi kan, ada demon-demon yang muncul ekoran daripada keton summonkan demon-demon tu. So diorang ni ditentang oleh The High Evolutionary dan juga askar-askarnya, which is the New Man lah. Dan luckily ada sorcerer yang bernama Magnus, iaitu the main enemy kepada Morgan Le Fay. Dia berjaya menewaskan demon-demon tu dan menghantar kembali demon-demon itu kembali ke tempat asalnya. So semasa kehadiran keton sudah kian pudar pada waktu itu kan, keton dia sempat mengurniakan dia punya demonic essence atau kepada salah seorang dari kembar yang dilahirkan oleh perempuan gypsy tadi kan, perempuan yang hamil tadi, which is the girl yang dinamakan itu adalah Wanda. So Wanda Maximoff ni dia grew up and eventually jadi the Scarlet Witch lah, and mutant yang memiliki kekuatan atas probability dan juga chaos magic, serta kekuatan untuk mengubah dan menciptakan kembali semua kenyataan itu sendiri, reality manipulation. So keton ni lagi sekali dia kembali ke dunia semasa Dark Reign, di mana dia mengambil alih tubuh Quicksilver, dan kehadiran dia tu menyebabkan bumi ni mengalami banyak bencana supernatural yang mengancam untuk menghancurkan bukan sahaja kat bumi tapi juga di alam semesta kita ni. So antara musibah yang keton buat pada waktu itu adalah membunuh The New Avengers dan juga mengubah The Young Avengers yang di batu. Dia juga aktifkan gunung berapi, mendidihkan lautan Atlantis, membanjiri lautan darah di New York City, dan banyak lagi lah yang dibuat. So untuk menghentikan ini, Loki dia menyamar sebagai Scarlet Witch dan menciptakan sekelompok Avengers yang dikenali sebagai Mighty Avengers, ada Hulk, Iron Man apa semua, untuk menghadapi ancaman keton ni lah. So dengan kepimpinan Hank Pym pada waktu itu, kumpulan ni dia berjaya mengatasi Elder God ini dan mengusir intipati dia dari Quicksilver dan mengusir sekali lagi dari dimensi bumi. Kemudian satu makhluk ni yang bernama Eternity, dia mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada Hank Pym dan mendakwa bahawa jika keton tak dihalang pada waktu itu, semua realiti itu sendiri akan jatuh di hadapannya dalam sekelip mata di depan Eternity. Eternity ni kemudian dia beri kegelaran Scientist Supreme kepada Hank Pym pada waktu itu. Basically itu adalah serba sedikit mengenai keton lah dan apa yang dia telah buat selama ini, bukanlah di dalam MCU tapi di dalam Marvel Comics. Dan based on apa yang aku ceritakan, banyaklah benda-benda yang akan tiba nanti kalau keton muncul di dalam Marvel Cinematic Universe, ekoran daripada buku Darkhold dan juga karakter yang bernama Wanda Maximoff ataupun The Scarlet Witch, which is keton ni satu entity yang sangat powerful lah kalau nak dibincangkan pasal power dan juga abilities dia, sebab dia adalah makhluk pertama yang memperkenalkan ataupun belajar tentang mystical art, belajar tentang ilmu hitam, like literally the first creature di bumi pada waktu itu. Dan keton ni juga kalau nak dibandingkan dengan another demon-demon yang lain, contohnya macam Mephisto ataupun korang boleh creature daripada Dark Dimension tu, iaitu Dormammu apa semua kan. Keton merupakan satu creature yang lagi bahaya lah daripada Mephisto yang kita semua sangkakan selama ini, ataupun Dormammu ataupun Nightmare ataupun Sitorak dan sebagainya. Keton is above that level, memang really powerful this character. Dan somehow kalau dia muncul di dalam Doctor Strange Multiverse of Madness, indeed kita akan lebih banyak tengok lah karakter-karakter supernatural yang berkaitan dengan keton ini. Contohnya seperti Vampire, which is kita tahu Blade akan muncul nanti kan, Werewolf by Night, Lycans dan sebagainya. Itu something yang about supernatural yang kita boleh expect kan kalau karakter keton ini diperkenalkan di dalam MCU in the future. Bukan di dalam Doctor Strange Multiverse of Madness saja, maybe in the future akan ada projek di mana keton ini merupakan main villain lah dan sebagainya. So itu adalah sedikit tentang keton. Aku harap korang faham apakah karakter ini dan apakah impak yang karakter ini akan bagi kepada kita kalau dia muncul di dalam Marvel Cinematic Universe. Like literally
this is a Omega level punya creature lah. Memang sangat sukar untuk ditewaskan. So itu saja untuk video kali ini. Terima kasih kerana meluangkan masa di sini. Apa pendapat korang? Adakah korang rasa Keton merupakan secret villain untuk Doctor Strange Multiverse of Madness? Leave your comment down below. Aku nak tahu pendapat korang about that. Okay, thank you very much. Assalamualaikum dan bye bye semua.